bunga. Okey, ada okey kat rumah tu panggil ya. Ya. Ya kono. Ya kono tu. Okey, duduk. Okey. Ini aja apa cikgu? Sai. Sai tu. Sai dah, sai. Sai dah sai. Aja sai. Oi sai. Okey dia. Cikgu asyik pukul. Jadi asyik. Sai. Apa tu cikgu? Tunggu saya buat, beritahulah. Awak dah dengarlah. Baik cikgu. Jadi saya nak marah awak, saya nak tolong awak. Pergi aja sekarang. Tidak betul. Tidak betul cikgu. Tidak pergi aja. Saya? Dia ada di ujung. Bukan tu. Siapa di ujung? Bu napa? Kenapa? Cikgu, saya rasa Asif pandai mengeja. Okey, ajak. Di ada di bulu madu. Awak saya pula. Di undu bulu madu awak biru. Kita belajar masa Inggeris itu nak. Nah, sebab saya banyak benda tak tahu ni. Okey. Cikgu, kalau orang tanya who are you, saya kena jawab apa? Fine. Kalau dia tanya, what is your name? Yes. Hari ni saya nak spot check. Dua hari dah spot check ni. Pas dah dia betul. Tu tanya dah tak? Tu sana? Ya, ya. Oh, dia budak aku. Wang, baik. Oh, pen. Saya dah suka ni pun, tapi. Oh, guru, kamu itu tu. Saya tak tanya nak kelak. Dia panjang sama. Tanya dia panjang, dia tu nak pendek. Dia pendek. Weh, bahaya. Nak buku saya, bersih. Saya tidak Bapak, awak suka ke saya? Awak gelap ke saya? Saya dia. Rambut. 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 Angin ni awak dah tes apa ini? Tanya kok. Allah. Baju ni luar. Stop tidak pakai mulut tu. Kasut mana kasut? Cikgu. Osok ni, dia ni nak osok lagi. Dia ni tak mau osok lagi. Dia nak osok. Dia nak osok. Cikgu suruh dia buat gini. Cikgu dulu dah ada depan ni. Jangan lagi. Cikgu. Sebab si. Saya tak ingat kalau dulu ni. Tulislah sekarang juga. Cikgu, Asyik tak siap kita sekolah. Cikgu tinggal lah dia. Bangun. Allah, bangun. Cikgu, hari ni dah siap kita sekolah dah sekolah cek dah. Pasir. Denda. Dua tahu. Kita pergi beli saya nak? Boleh cikgu? Saya kena denda lah. Denda boleh eh? Dua tahu. Nama lah. Bila nak tumbik? Esok saya tumbik lah. Nak dekat dah. Dah dekat lah. Esok ada aku, esok. Lu saya kami. Saya kami, yes. Jom. Cap. Jangan. Saya panggil awak ni. Ada tak kena siplik. Tak kena siplik. Tu, tak kena. Apa dah? Doktor Sokong. Sokong. Doktor Lecu. Tangin ni. Tangin dulu. Oh, kuku panjang. Kalau lemaknya asyik ku main masuk. Kuku main masuk. Degu tak mana degu? Siapa lah sedia? Okey? Okey. Kita kalau dah siap. Mana bukunya? Awak kena... Botel. Kena botel lah. Selupa tu tak? Kalau tu tak?
Senang ni. Oh, my God. Tak jadi betul. Senang pas dia ni. Cepatlah masuk ni. Masuk apa? Apa main? Kau balik ni. Okey. Bindu nak nyamuk tadi. lah apa ni? Memang tangi. Tangi. Kenapa tak? Acal. Kenapa tak? Sebab anda mahu ibu hari. Ibu hari. Ibu nak apa? Ibu nak apa? Ibu nak apa? Mama suruh kibik kumat. Panggil. Tangi tu. Panggil. Tangi you. Yo. Sini buat sini. Bagi. Ya, sini. Dan kalau enggak, Pak. Oh, cap lagi. Ya, begitu. Sini. Okey. Tep. Keng. Siap lagi. Sini pun enggak. Yang suka, ya. Di sekolah. Yang suka, ya. Yang suka, ya. Ada, ada. Itu kan, ya. Pak. Dia kena berdaan si, bapa dia kena berdaan gitu ni ku. Oh, dia guni, bergak lah cik ku. Dia guni. Sebab, okey, apa kata kita lawat peribahasa antara Cikgu Yu
dengan asing. Macam mana Atik? Setuju. Okey, jadi Nisa akan jadi pengadil. InsyaAllah. Kita bagi peribahasa yang pertama untuk Cikgu Yu. Ukur baju 2 cm. Bagaimana kan minyak yang? Minyaknya masak. Okey, Cikgu Yu. Kais pagi makan pagi, kais petang makan malam. Masuk kanan kambing merumbek, masuk kanan harimau. Bersatu teguh, bercerai telah tiga. Dan dikejar tak dapat, yang digendong dapat. Yes. Harapkan pagar, pagar makan rumput. Buat baik berpada-pada, buat jahat jangan. Dengan baik. Bagai sirih pulang ke rumah. Malam tidak, tidur. Okay, Cik Uyo. Hendak 1,000 daya, tak hendak 1,000? Amin. Okay, Asif. Kalau tak kerana angin, pokok takkan? Gerak. Okay, Cik Uyo. Yes. Kita ni? Yes. Bagai bulan jatuh ke? Ke langit. Buang yang terung, angin yang? Ke atas. Ni tak Cik Uyo, belas ni? Ya. Punya jauh hari mengenal? Seorang kan. Okey, hasil dah. Hujan emas negeri orang, hujan batu di negeri. Datang. Kita tak ada pemenang. Sedih. Sebab luar tak betul. So, di sana Cikgu Yu dengan Asif saling bermaaf-maafan. Maaf. InsyaAllah. InsyaAllah lah. Ya, kalau kita saling luar ni. Saling. Salam. Okey. Kita mana? Kita mana?